syarikat di mana dia adalah lembaga pengarah dapat tanah. Dia tak dapat tanah. Dia as individu bukan diberi tanah atas ngakoming atau ngekoham. No. It's given to the company Upaya Padu Plantation Sdn Bhd di mana dia adalah merupakan lembaga pengarah dalam syarikat tersebut. Fine. Dan jika dia kata dia tak dapat tanah, dan daripada apa yang saya baca daripada surat tersebut, beliau kata beliau telah membeli seluruh 100% saham dalam syarikat Upaya Padu Plantation. Jadi saya dengar ini, jika beliau membeli seluruh 100% saham dalam syarikat tersebut, di mana syarikat tersebut mempunyai 10,526 ekar, saya minta beliau mengumumkan ataupun mendedahkan berapakah jumlah nilai ataupun berapakah jumlah wang yang telah dibayar untuk membeli tanah tersebut. Pardon? I'm not sure about that, but as far as I know that tanah ini beliau telah beli dan mengikut, saya pun tak tahulah, mengikut surat yang saya tengok, syarikat tu pun dah dapat pinjaman banyak 6.2 juta, tapi beliau mahu pinjaman itu dilanjutkan ke 30 juta. Tapi whatever is it, saya nak satu, saya mengambil kesempatan ini supaya beliau come forward to deny, saying that this is not a company yang where they are the board of director. One. And if true, this company is their company and they didn't get the land, fine, betul lah, they didn't get because the company yang get. But they also have to declare. Saya minta mereka untuk declare how much is the cost of the land sekiranya tanah itu dibeli. I think that will be very clear. Sebab saya tengok dalam statement tidak ada penafian. Police report dia tidak ada penafian mengenai pemilikan syarikat tersebut.